Hi guys, so video saya akan buat slime lah. Okay, saya akan buat slime video kali ini. Ini slime yang sudah jadi, tapi dia sticky. Penutup. Okay, kita akan letak pertama. Saya tengah ada gam. Yang jenama aku tak apa. Saya yang guna chamber ataupun chamber. Ini 80%. Okay, so let's open. Saya nak balik raya haji kat korang balik kat mana tak ya. Okay, tempat korang sini. Ruang dia ni besar. Jatuh. Besar gila. Nak kurang sikit je. Okay dah. Tutup. Close. Maaf, suara saya tak itu sangat. Saya tengah tersikit. Dan studio. Dah nemu. Tak akan buang. Satu sudu. Dan kita gaul. Saya campur lah sebab dia sikit gam. Saya nak buat dekat sana pun. Kita campur semua. Dan mau saya warna biru. Ikutlah warna apa pun sekadar nama. Dan korang kena letak air. Saya tak ada air sebab air dah habis. Gaul je sampai dia tak ada sabun. Ini dah pukul 2. Saya nak balik lagi. Maaf suara saya tak kuat sangat. Okay guys, dia dah nak balik.
cuba. So korang jangan tambah air tau. Ini sedap dah ni. Mana apa ni dah? Biru. Biru. Slime-nya warna biru. Okay, selamat mencuba. Thanks for watching the next video. Bye. Itu.